kita ni satu family ya. Walaupun kita federal state, kita satu family. Dan saya tak lupa komitmen saya ya, MA63 tu ya. Saya ulang balik ya, kalau ada kita terambil ataupun sengaja ambil ataupun terambil hak orang Sabah, kita nak pulangkan balik. Sebab Sabah tetap dalam Malaysia. Sabah merdeka dalam Malaysia. Dan Sabah akan maju dalam Malaysia. Kerajaan BN akan jaga hak orang Sabah. Jangan bimbang. Tak perlu pada orang lain. Saya, Najib Razak, akan jamin hak kepada rakyat Sabah. InsyaAllah.